guys, assalamualaikum. Miharu here. Today we're gonna go. I'm gonna bring you guys to one of my best friend wedding. Kita orang dah kawan daripada sekolah, and she is the first one yang dah kahwin dalam our team, our group. So we are so excited to see her. To go and meet her. Sebab sebenarnya dah lama je tak jumpa dia, but you know, like people say, no matter what, if true friend tak payah jumpa hari selalu pun still kawan juga kan. So yeah, she is the first one in our team, in our group of five yang kahwin. In our group of six, sorry, yang dah kahwin. So she's the first one, so we are so excited to jumpa dia. Yelah, sure, everything but the best. And Iefa, if you're watching this, selamat pengantin baru. Semoga kekal kanak cucu, semoga berbahagia sampai ke jannah. Semoga ya, berbahagia, be a good wife, be good to each other, love each other, jadi isteri yang terbaik. So ya, doa-doakan lah. I tak tahu lagi bila, sebab I'm still waiting for Ezra Miller. So yeah guys, I'm gonna bring you guys with me to the wedding, alright? Wah, tu dah kuat. Okay, hi guys, kita dah sampai. Ni my friend, you know. Hi. Kau akan masuk vlog aku. Wow. So, ada apa-apa nak cakap ke Arifa? Kejap lagi kita cakap. Kejap lagi kita cakap. Yang ini ada Nina. Siapa nama? Suraya. Suraya. Yang ini, okay. Dia ni, aku dah kenal dia daripada aku kecil pergi mengaji. Nama dia Nabila Huda. Hello. So, kita orang nanti lagi seorang Farah. Kita orang memang geng-geng kita orang je lah. Tadi tak ramai pun Melayu kat dalam sekolah kita orang. So, kita orang je lah. Okay, let's go. Sini. Yeah. Tapi ya, macam kita boleh berbual. I'm in love. Ambil berkat lah. Ambil berkat 2020 lah. Lepas ni dia. Oh, wow. Bukan VIP kan? Asalkan bukan VIP, aku okey je. Sebab pembawa kan? Okey lah. Kita kan belakang pun dah ada dah kahwin kan? Dah. Ramai lah dah kahwin. Ani, baby tu dah berada pindah dah. Besar dah kau dah. Adik kau Husin. Adik kau Husin dah duduk belakang kau. Ani, apa tu? Sofia Anggela ini dah kahwin. Betul. Kita kenalan lagi siapa? Budak Cina? Lupa tak apa-apa punya. Budak Cina. Siapa yang menang World Cup? Kau letak iPad dekat siapa? Letak.
Aku dah ada sini. Aku tak boleh lah besok, be. Aku pun buat makan-makan lah. Pukul 3 sampai pukul 10. Ah, tak dapat ah, weh. Minta maaf lah. Tak. Kalau hari datang, kau kena datang. Tak, detik lah. Say hi to my vlog. Hi. So, this is all my sister. Kita orang tak jumpa hari-hari, tapi doesn't mean that tak jumpa hari-hari tu, kita orang tak member lah. Ni lagi lah, lama gila tak jumpa kau. Jumpa pun kejap-kejap je. Hey, busy. Itu pun terserempak kat bank. Ini lagi lah. Ini lagi baju kuning. Dah masuk aman lah. Kita apa yang selesaikan lah. Kita aman tu. Ini macam nak ada umpak macam ni lah. Apa? Tidur je. Tidur. Sama. Inilah kenangan-kenangan yang aku akan pasang kat kahwin aku nanti. Kalau kahwin, boyfriend ada tak? Ada. Ezra Miller ya. Isa gambar kat sini. Dia gay boy. Dia bukan gay. Dia cute. Maknanya dia tak nak cakap yang dia seksual apa. Dia nak. Alah. Tiba-tiba Iefa dah datang. Parah. Kejap. Kau kejap. Tak nak. Apa? Cakap je lah apa-apa. Yang baru. Lagi? Tak boleh. Tak jemput. Dia baru lah. Kau buat apa? Akikah ke? Akikah kan? Ada anak jemput. Nak kau faham dah. Apa dia ada nak jemput? Tidak ada anak jumpa aku. Iefa, aku nak compile semua, cepat. Dah ke? Dah. Iefa, sampai dan. Kau kasih baru. Moga berbahagia. Tak nak cucu. Harap. Okey lah, aku je. Okay, bye guys. Thank you for coming. Say hi to my vlog. Hello. Oh, dia dah boleh bercakap. Ni kalau orang yang sepanjang kenal dia. Thank you guys for coming. Bye-bye. Bye. Sudah. Thank you dekat tu lah. Ma'am. So, siapa yang tengok Ant-Man besok, jaga-jagalah. Jangan spoiler. Guys, esok beli guys. Esok kita jumpa Infinity Stone yang baru. Ya. Infinity Stone apa pula? Tapi saya memang dendam kan? Okay, bye. Bye.